Tapi Nabi azan nak solat raya. Ada tak Nabi suruh sahabat azan? Tak. Nabi tak azan, Nabi tak suruh sahabat azan. Sedangkan keperluan nak panggil manusia solat ada tak? Ada. Sebab itu dalam Sunan Kubra Al-Imam al membawa satu athar daripada Sa'id bin Musayyib. Sa'id bin Musayyib masuk dalam masjid selepas waktu fajar. Dah azan subuh dia masuk masjid Dia tengok Sayyid bin Musayyib ni menantu Abu Hurairah lah Bagi siapa yang tak kenal dia seorang ulama hadith sah Tabi'in Tabi'in yang menjadi pakar rujuk Pakar hadis, pakar fiqh Jadi Dia masuk dalam masjid dia tengok ada seorang <coughs> Salat Qabliyah subuh lebih daripada dua rakaat Qabliyah subuh berapa rakaat? Dua dia salat lebih daripada dua rakaat. Lepas salat Qabliyah dia salat. Maksudnya, dia uh, dia, dia banyakkan, bukan dua rakaat saja, dia banyakkan sujud dan rukun dalam salat tu Lepas habis salat, Abu Sa'id ni tegurlah. Uh, sorry, Sa'id bin Musayib ni tegurlah. Dia tegurlah, dia kata, takkan Allah Ta'ala nak azab aku kerana aku salat. So, dia tak dapat bayang macam mana Allah Ta'ala nak azab aku sebab salat. Sebab Nabi kata, Bidah kan sesat. Takkan solat sesat. Kata Sa'id bin Musayyid, Allah akan mengazab kamu ala khilafi sunnah. Bukan kerana kamu solat tapi kerana kamu menyalahi sunnah. Sunnah hanya tunjuk qabliyah subuh dua rakaat. Sebab tu jangan hanya berpada benda baik apa salahnya. Kerana kalau bab tu kita masukkan dan jadikan hujah, tak ada bid'ah dalalah dalam agama ni Semua akan jadi bid'ah hasanah belaka Jadi apa yang dimaksudkan dengan bercanggah dengan agama ni? Yang dimaksudkan dengan bercanggah dengan agama ni Kita kena melihat daripada dua aspek Eh lama ni saya berapa ni? Amalan Melayu lah masuk lagi okay? Tapi saya kena bagi faham yang ni dulu Tak boleh lah kau eh kan? Ketahu kerja pun bahasa Melayu Nanti boleh baca sendiri lah kan Ataupun nanti pengurusi uh, panel kedua pun tak datang lagi kan Saya ambil masa dia kan <coughs> ha? <laughs> ok uh, Dia nak tahu bercanggah tak bercanggah dalam agama ni Bab bidah ni Pertama saya sebut tadi Jangan dok ingat nampak macam maksiat Tu tak boleh jadi ukur Tak boleh jadi kayu ukur dia mesti tengok daripada dua aspek utama yang pertama qiyamul muqtadi ba'da asr nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua wujudul mani' fi ahd nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dua benda yang disebut oleh Ibn Hajar Haytami. Pertama dia kata nak tahu benda tu bidah ke tidak? Tengok zaman nabi ada ke tidak? Al-muqtadi. Maksud muqtadi dalam bahasa Melayu. Ha? Ada tak sesuatu yang memerlukan kita buat benda tu di zaman Nabi? Tak. Kalau tak ada, zaman kita baru ada. Ah, then kita boleh keluarkan sikit daripada bid'ah. Tengok pula yang kedua. Ada tak halangan di zaman Nabi ataupun tak ada untuk kata Nabi tak buat tu? Saya bagi contoh. Nak bagi mudah faham. Zaman Nabi, dah ada ke belum solat agaraya? Oh, dah mula confuse. Takut nak jawab. <laughs> ada lah kan? Solat raya tu ada lah sama Nabi. Sebab tu kita solat raya hari ni. Sebab tu yang kuat kempen bid'ah ah pun, solat raya dia pergi. <laughs> Sebab memang bukan bid'ah ah pun, solat raya tu sunnah. Memang sunnah. Ada tak keperluan nak himpunkan orang solat raya? Kerana solat raya memang berjemaah kan? ada keperluan so ada tak sesuatu yang memerlukan untuk menghimpunkan manusia di zaman tu ada tapi Nabi Azan nak solat raya ada tak Nabi suruh sahabat Azan tak Nabi tak Azan Nabi tak suruh sahabat Azan sedangkan keperluan nak panggil manusia solat ada tak ada So keperluan tu ada Kalau keperluan ada Ok, Nabi tak buat Nabi tak buat Bila Nabi tak buat Ada tak halangan untuk Nabi buat So kita cek, ada halangan tak? Tak ada halangan, patut Nabi boleh buat Patut Nabi boleh suruh Bilal azan Hazal je Bilal bagi ramai sikit datang Nabi tak suruh Maksudnya Meninggalkan azan untuk Salat hari raya Sunnah Siapa-siapa pergi azan untuk solat raya Bid'ah Jangan takut Kerana orang yang benci Bab bid'ah Masuk bab Takbir apa-apa Raya-raya Dia tak azan Dia cuma suruh apa As-salatu jami'ah Kerana Nabi tak azan Begitu juga Solat terawih Ada siapa pergi azan? Tak ada azan Jadi amalan Melayu Dalam bab ni betul Sunnah. Kita bukan lawan semua. Yang mana yang bagus, kita tahu kan. Ini bagus, ini sunnah. Buat. No problem. Ha. Okay. Ada benda yang tak ada keperluan zaman Nabi. Kemudian ada keperluan zaman kemudian. Ada keperluan zaman kemudian. Dan tidak ada halangan. Dan, dan zaman Nabi, apa ni... Tidak ada halangan pun Masa tu kita boleh buat Contoh macam Kumpul Quran tadilah Ada keperluan Tapi nak, Nabi nak buat ada halangan Kerana Quran masih belum Selesai turun So kita boleh buat bila Halangan tu dah tak ada Bila keperluan ada So bila ada keperluan Tidak ada halangan di zaman kita Kita boleh buat Dan ia tidak dipanggil bidah Okay Clear Clear itu yang dimaksudkan dengan percanggahan tu Bukan percanggahan tu nampak macam maksiat lah Baik Zaman Nabi Kadang-kadang terdapat keperluan Contohnya macam Nabi Salat tarawih Berjemaah Untuk tiga hari Hari keempat Nabi berhenti Sebab ramai orang datang Nabi berhenti Nabi tak buat Nabi tak keluar Kenapa Nabi tak buat? Assalamualaikum warahmatullahi Kerana Nabi takut jadi wajib Itu halangannya Bila itu halangannya Bila Nabi wafat Bila Nabi wafat saja Halangan tu dah tak ada So kita boleh buat lah Sebab tu kita terawih setiap hari berjemaah Kerana halangan tu dah tak ada Nabi takut halangan Nabi takut jadi wajib Itu halangannya Bila Nabi dah wafat Tidak akan berlaku perubahan pada wahyu kerana wahyu telah terhenti. So kena bagi faham betul kaedah ni. Tapi tak apalah tuan-tuan dan puan-puan sekadar tahu cukuplah. So yang yang nak faham ni Dr. Basri dia yang nak buat fatwa ni. Ha. Dia yang nak buat fatwa ni kena tengok benda-benda ni. Contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tak melazimi solat duha setiap hari. Nabi tak melazimi solat duha, Nabi hanya buat berapa riwayat je Nabi buat. Masa buka kota Mekah Nabi buat. Sebab tu Ibn Qayyim antara yang antara ulama yang kata solat duha tak ada. Ibn Qayyim walaupun saya tak setuju. Dia kata solat duha mana ada dia kata. Yang ada tu solatul fath. Solat pembukaan negeri. Bila Islam menang buka satu negeri, ah baru ada solat tu. Dibuat di waktu duha. Tapi pandangan ni telah disanggahi oleh majoriti ulama dan pendapat majoriti lebih tepat dalam isu ni. Kerana hadis daripada Abu Hurairah, Hadis daripada Abu Darda, hadis daripada Abu Dharr. Clear Nabi pesan kepada Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, "Awsani khalili bi thalath." Kekasihku memesan tiga benda. Untuk aku solat duha setiap hari, untuk aku witir setiap malam, untuk aku puasa tiga hari dalam sebulan. Abu Darda pun kata Nabi pesan dekat dia untuk buat uh, solat duha, solat puasa tiga hari sebulan jangan tinggal, witir setiap malam. So menunjukkan solat duha tu dituntut Tapi Nabi tak buat Setiap hari Kenapa Nabi tak buat? Aisyah kata Tidak ada sangkaan aku melainkan Nabi takut ia menjadi wajib kepada umatnya Jadi sebab itu Umar tadi bila dia buat balik Bila dia buat balik terawih Diimamkan oleh Ubay Umar kata apa? Ni'matil bid'ah ah. Alangkah baiknya bid'ah Bid'ah ah pada bahasa Bukan pada bukan pada syarak Kerana syarak tak bina'ah pun Kerana Nabi dah buat dah tiga hari pertama Dia ada asal Umar hidupkan semula Dengan satu imam Itu diimamkan oleh Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu Baik